Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, saya Muhammad Harith Haikal bin Muhammad Zuki bersama Muhammad Nu'man bin Muhammad Rizal akan membentangkan infografik kami uh, berkenaan uh, mengenali tempo pendidikan muzik di SKP tahun 2 modul bahasa muzik, uh, elemen muzik. Okay, uh, kami memilih di SKP tahun 2 kerana ia lebih uh, menepati uh, elemen yang kami memilih iaitu berkenaan dengan tempo. Okay, kami telah memilih model Assure kita pergi kepada um, yang pertama iaitu A, Analyze Learners, menganalisis murid. Okay, dalam kelas 2 dan 5, tahap pendidikan murid yang uh, kami dapati iaitu dalam uh, tahap pendidikan sederhana. Gaya pembelajaran, terdapat tiga gaya pembelajaran iaitu visual, auditory dan kinesthetik. Uh, bilangan murid dalam kelas uh, 10 lelaki dan 15 perempuan manakala empat orang murid memakai cermin mata. Okay, kita pergi kepada yang kedua iaitu S, State Objective. Objektif yang pertama dalam sesi pembelajaran kami ini, murid dapat mendengar dan membezakan tempo cepat dan perlahan dalam pelbagai contoh muzik dengan betul. Objektif kedua, murid dapat menyatakan maksud tempo iaitu cepat ataupun perlahan dengan bahasa yang mudah difahami. Dan objektif yang ketiga adalah murid dapat melakukan pergerakan asas iaitu tepukan tangan, langkah kaki atau gerakan badan mengikut tempo yang dimainkan dengan tepat. Okey, kita pergi yang ketiga pula iaitu S, uh, Select Methods, Media and Materials. Yang pertama, pilih keedah. Keedah yang kami pilih, uh, yang pertama adalah pembelajaran kolaboratif uh, yang uh, merujuk kepada kerja kumpulan, uh, projek dan problem based learning. Kaedah yang kedua adalah keedah perbincangan. Ha, kedua perbincangan ini menggalakkan interaksi dan perkongsian idea. Dan ketiga adalah latihan aa, amali ataupun hands-on activity. Aa, hal ini sesuai untuk kemahiran psikomotor. Okey, seterusnya, aa, pemilihan media. Antara bahan aa, media teknologi yang kami gunakan adalah LCD, komputer riba, tablet, pembesar suara dan juga telefon pintar. Okay, pemilihan bahan pula, yang pertama kami menyediakan slide pembentangan uh, yang boleh digunakan uh, adalah Canva ataupun PowerPoint. Yang kedua kami sediakan video uh, iaitu video YouTube ataupun uh, podcast. Dan yang ketiga adalah bahan rujukan digital uh, iaitu laman web pendidikan dan aplikasi-aplikasi uh, aplikasi yang ada uh, pada zaman sekarang. Okey, seterusnya saya serahkan kepada Muhammad Uman untuk membentangkan Uh, lagi tiga uh, komponen. Saya serahkan kepada Luqman. Terima okay, baik. Terima kasih Hari Hakal. Jadi seterusnya saya akan mementangkan uh, view iaitu utilize media and material ataupun gunakan media dan bahan. Terdapat beberapa langkah penggunaan media dan bahan yang telah kami guna. Antaranya langkah pertama kami membuat preview media dan bahan. Di dalamnya uh, menunjukkan guru meneliti dahulu semua bahan sebelum PDP. Seperti contoh, lagu kanak-kanak dengan tempo perlahan. Jadi lagu berirama yang tenang. Terusnya, lagu dengan tempo yang cepat. Seperti contoh, lagu riang dan pantas. Dan alat muzik asas seperti kompang, marakas, tamborin atau rakaman bunyi. Terusnya dan terakhir, kad gambar. Seperti contoh, image kura-kura yang mewakili tempo yang perlahan dan arnab yang mewakili tempo yang lebih cepat tujuan perkara-perkara ini dilaksanakan bagi mengelakkan masalah teknikal dan memastikan bahan sesuai dengan tahap murid tahun 2. Seterusnya, kita pergi ke langkah yang kedua iaitu penyediaan peralatan. Sediakan peralatan. Guru memastikan pembesar suara, komputer atau projektor berfungsi dengan baik seterusnya alat muzik kecil diadakan kepada murid supaya mereka boleh mengikut serta dalam memainkan apa-apa permainan. Dan yang terakhir, bahan visual seperti cat tempo ditampal atau dipaparkan di depan papan putih ataupun aa, yang secara digital. Terusnya kita pergi ke langkah yang ketiga iaitu atur susun tempat. Murid duduk dalam bulatan ataupun dalam secara kumpulan yang kecil supaya mudah untuk mereka melihat dan mendengar. Seterusnya, ruang depan kelas dikosongkan untuk aktiviti pergerakan mengikut tempo seperti, seperti contoh berjalan dengan perlahan ataupun lompat dengan cepat mewakili tempo yang laju. Seterusnya kita pergi ke langkah yang keempat iaitu penggunaan media dalam PDP. Uh, penggunaan media dalam PDP, guru memperdengarkan lagu tempo yang perlahan, kemudian bertanya kepada murid bagaimana rasa lagu ini. Adakah ia menunjukkan tempo yang laju ataupun perlahan? Seterusnya, guru memperdengarkan lagu tempo yang cepat dan murid membanding bezakan antara kedua-dua lagu tadi. Seterusnya, gunakan set bergambar seperti kura-kura yang mewakili tempo yang perlahan dan arnab yang mewakili tempo yang lebih cepat sebagai sokongan visual bagi murid-murid. Dan yang terakhir, guru mendemonstrasikan penggunaan alat muzik seperti contoh mengetuk tamborin daripada perlahan kepada cepat supaya murid dapat membezakan kedua-dua tempo ini. Dan yang terakhir, kita pergi ke langkah yang kelima iaitu gabungan dengan gabungkan dengan aktiviti. Gabungkan dengan aktiviti. Murid diminta untuk ikut pergerakan mengikut tempo muzik. Seperti contoh, murid harus berjalan perlahan bila muzik perlahan. Tapi mereka akan berlari kecil ataupun berlari anak bila mereka mendengarkan muzik yang cepat. Selain itu, murid akan memainkan alat muzik kecil seperti marakas ataupun kompang, mengikut tempo yang dimainkan untuk guru. Selesai untuk utilize, kita akan pergi kepada huruf R iaitu require learner participation ataupun libatkan pelajar. Jadi yang pertama adalah aktiviti mendengar dan respon. Jadi di sini kami telah menyediakan dua video tayangan bagaimana yang kami akan melibatkan murid dalam Uh, kelas. Yang pertama kami akan menerangkan kepada murid tentang pengenalan tempo berserta sayangan slide bagi murid memahami apa makna tempo. Kami telah uh, membuat rakaman sebagai demonstrasi di dalam kelas. kami meminta maaf kerana perbentangan slide ini tidak dapat menghadirkan bunyi video tersebut tapi kalau puan atau tuan-tuan ingin mendengar puan boleh pergi melihat infografik kami Jadi di sini kita boleh lihat guru sedang membentangkan ataupun menyoal kepada murid berkaitan tempoh. tidak apa Arif kita boleh pergi ke video seterusnya Seterusnya yang kedua kami um, akan menanyakan soalan kepada murid tentang perkara berkaitan tempo Jadi dalam video rakaman ni okay, Arif buka dulu. Okey di sini guru akan menanyakan atau aa, menyoal murid. Adakah murid dapat membezakan tempo berdasarkan permainan piano oleh kawan di belakang? Adakah permainan pertama yang lebih laju atau permainan yang kedua? Jadi murid akan berfikir dan membanding berdua. Jadi kita pergi kepada point yang seterusnya. Iaitu aktiviti digital ataupun interaktif. Okey, di sini kita boleh lihat. Uh, Harith, sudah ada sedikit. Ini sini kami telah menyediakan satu permainan secara uh, VR ataupun virtual reality. Okey, harap-harap okey. Okay, saya akan mainkan. Okey, di sini kita boleh lihat kita ada tiga high-watch yang sedang berlari dan menunjukkan kuda yang paling laju unta dengan aa, kadar lari yang sederhana dan gajah haiwan yang paling perlahan jadi ketiga-tiga haiwan ni mewakili setiap jenis tempoh iaitu kuda tempoh laju unta tempoh perlahan dan gajah tempoh perlahan unta tempoh sederhana Jadi di jadi sini murid dapat membandingkan antara ketiga-tiga ni yang dapat melihat secara virtual lah dan mereka juga dapat uh, mendengarkan bunyi haiwan-haiwan tersebut ok saya rasa kita boleh pergi kepada point yang seterusnya jadi point yang ketiga adalah tayangan video youtube Jadi uh, tayangan video YouTube ni hanyalah tayangan video YouTube yang mengajarkan mereka tentang tempoh. Jadi kita boleh pergi kepada kuantiti terus ni, Seterusnya, poin yang keempat adalah aktiviti soal jawab. Dalam aktiviti soal jawab, kami telah menyediakan dua jenis. Iaitu yang pertama adalah kami menggunakan live worksheet. Ada boleh buka dulu. Jadi, uh, live worksheet ni sebagai kerja tambahan lah bagi murid. Jadi, mereka akan mendengarkan murid tersebut dan mereka akan memberitahu yang mana satu mewakili tempo laju ataupun perlahan melalui penggunaan gambar kura-kura dan kuda. Okay, terus terus nyari. Seterusnya kami telah gunakan kuis supaya murid lebih faham dengan ada semangat daya saing di antara rakan-rakan dalam kelas. Dan yang terakhir kami juga uh, menyediakan aktiviti kumpulan bagi melibatkan murid dalam kursi pembelajaran. Dalam aktiviti berkumpulan ini kami membuat satu tapak padlet supaya murid dapat melakukan perbincangan dalam website padlet itu. Di dalam padlet ni pun kami telah meletakkan beberapa nota berkaitan dengan tempo. Jadi habis untuk huruf R, kita pergi kepada huruf E iaitu evaluate and revise. Menilai dan menambah baik. Terdapat beberapa perkara yang akan kami nilai iaitu yang pertama, pencapaian murid. Pencapaian murid. Adakah murid dapat membezakan tempoh perlahan dan cepat? Adakah mereka dapat memberi respon melalui pergerakan ataupun alat muzik? Dan yang terakhir, ujian lisan ataupun aktiviti ringkas boleh digunakan. Contoh, Guru memainkan lagu dan murid sebut ataupun tunjuk pet cepat ataupun perlahan. Yang kedua, keberkesanan media dan bahan. Adakah lagu, audio ataupun alat muzik yang digunakan sesuai untuk murid tahun 2? Dan adakah pet bergambar seperti kura-kura dan arnab membantu mereka memahami subjek tempohnya? ini? Dan yang ketiga adalah kaedah kaedah pengajaran Adakah aktiviti pergerakan badan dan bermain alat muzik berkesan menarik minat murid? Dan akhir sekali, adakah semua murid mendapat peluang untuk melibatkan diri dalam aktiviti-aktiviti yang telah kami sediakan? Terusnya kita ada penambahbaikan. iaitu titik. So, antara penambahbaikan, jika murid masih keliru Guru aa, boleh menambah banyak lagi contoh lagu atau gunakan lebih banyak lagi pergerakan fizikal. Seterusnya, jika murid kurang aktif, guru boleh menggunakan aktiviti berkumpulan atau pertandingan kecil dalam kelas. Seterusnya, jika media kurang berkesan, contoh audio tidak jelas ataupun ada masalah dari segi teknikal, guru tukar kepada pergerakan lebih baik atau gunakan video dengan visual. Dan yang terakhir, jika masa tidak mencukupi, guru boleh memecahkan aktiviti kepada dua sesi. Seperti contoh, tempoh perlahan pada kelas pada hari ini dan tempoh cepat guru boleh lakukan pada kelas hari esok ini. Jadi saya rasa sampai di situ saja perbincangan infografik tadi. Ah hari berapa pun sama. Jadi terima kasih ah uh, Nokman. Uh, itu saja daripada kami. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.